Pengantin baru tengah pakai samping. Tu dia pengampik dia kat sebelah. Sekarang tengah tunggu. Tengah tunggu ni. Ini kunci eh. Ni rombongan pengantin tengah pakai samping. Dah pengantin. Pengantin perempuan tunggu dalam. Oh, tunggu lah. Ni rakam sebalik tabir sebelum parti. Ya. Ambil kau. Mana dia dapat? Dapat tempat kau tu lah. Kawan dia tu rupanya adik dia kerja dalam. Dia tanya kau nak ke rumah ke? Haa, ambil satu ekor. Haa, tak puan tu juga lah. Tia. Tia. Ni bersedia ke? Ni rekod balik yang tadi nampak kecil. Chef Razak sekarang tengah buat. Dah habis dah kubat dulu. Mak birthday. Mak lagi seorang birthday tadi. Ya Chef. Ni macam nak kau mati. Apa dia? Macam bunga macam nak kau. Itulah tengah dah alang-alang kan Nuri. Nanti kita tempuh pakai sambung juga. Okay. This. Them. Ready? Check import. So far. Very, very far. Mana ni? Ni eh, sambal kambing. Baru kambing. Ali tak makan lagi. Kita dah. Kita kena tinjuk gambar. Kita tak tahu dulu tepi. Here. You can use here. Hip. Hooray. Hip. Dana. Dana. Okey, dia dah subscribe. Tengok 1 minit baru subscribe. Ah, Dana. Tengok 1 minit baru subscribe. Kalau subscribe nanti dia jadi hilang.